Adakah rakyat terbeban dengan kos sara hidup yang tinggi? Kajian daripada Universiti Putra Malaysia UPM iaitu oleh Prof. Madya Dr. Muhammad Fazli Subri menunjukkan 59.7% penduduk di ibu kota terbeban dengan peningkatan kos sara hidup. Golongan miskin bandar semakin bertambah. Rakyat terpaksa menanggung beban cukai, kenaikan harga barang, petrol dan sebagainya, tetapi gaji tidak bertambah. Adakah GST menyebabkan kos sara hidup rakyat meningkat? Ya, GST telah menyebabkan kenaikan kos sara hidup rakyat. Ini kerana GST dikenakan pada semua rakyat tanpa kecuali. Ini menyebabkan peningkatan harga barang sehingga ke kawasan-kawasan pedalaman. Kedai-kedai kecil terpaksa menaikkan harga barang bagi menanggung kos GST. Menurut Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, para peniaga terjejas dengan GST. Bahkan terdapat peniaga yang terpaksa gulung tikar kerana cukai tersebut. Selain itu, mengikut kajian Institut Darul Ehsan IDE terhadap lebih 4,000 responden, 82% rakyat Malaysia bersetuju bahawa GST adalah punca utama kenaikan kos sara hidup. Bagaimana cukai alternatif PAS dapat membantu mengurangkan kos sara hidup secara berkesan? Bagi mengurangkan jurang antara kaya dan miskin sekaligus meningkatkan pendapatan golongan berpendapatan rendah iaitu B40, PAS mencadangkan agar 25% daripada pendapatan negara diperuntukkan kepada golongan tersebut. Ini selari dengan prinsip zakat di dalam Islam yang memperuntukkan 25% kegunaan adalah untuk dua asnaf zakat tersebut, iaitu golongan fakir dan miskin.